Satu, mereka akan balik semula ke Laos. Atau mungkin mereka nak sekejap. Tak tahu. Mungkin mereka lepak Tanjung Malim. Sebab itu tempat yang baik. Tapi Apex agak sikit ke hadapan. Cuba berharap. Oh, dimensi besar dikeluarkan oleh Rosa sebentar tadi. Hampir-hampir berjaya untuk menghukum sedikit sebanyak kelalaian yang dilakukan oleh pasukan Naimi Esports. Tapi dalam masa sama juga, Rosa telah mengeluarkan damage agak tinggi kepada Sosol sebentar tadi. Namun kita beralih perhatian terlebih dahulu. 2G Folaxi pergi ke arah Alien. Alien tidak dapat untuk ditembak dan gagal untuk mendapatkan kill. Sekarang balasan akan dibuat terlebih dahulu. Shadow kill. Jasmine hampir untuk dikorbankan dalam pada masa yang sama. 2G Folaxi terperangkap. Darah yang pertama tertumpah di medan perang. Jatuh menjadi milik pasukan Ulfendar. Ya, pentingnya kita lihat sekarang ni bagaimana dengan penggunaan Revitalize yang berlaku digunakan oleh Apex sebentar tadi, berjaya untuk berikan ruang kepada TNZ sekali lagi. Ya. Untuk memberikan first blood kepada pemain yang menggunakan Hayabusa. Sekarang ni lihat di bahagian atas, Sunshine nampak sedikit bergembira, keseorangan, tak sebarang halangan dilakukan oleh pasukan daripada Nightmare Esports. Nantikan apabila turtle yang pertama tak muncul di bahagian bawah. Pastinya akan menjadi satu kesukaran kepada pasukan Nightmare Esports sekiranya mereka tidak ingin mencuba mendapatkan turtle seperti yang mereka lakukan pada game pertama. Cantik final slash bersama kombinasi Avatar The Guardian akan melambatkan lagi pergerakan pasukan Nightmare Esports. Pergerakan yang cantik telah dilakukan. Tendangan dibuat, Rosa ditangkap. Tetapi 2D Folaxi menjadi bayaran kepada pasukan Nightmare Esports setelah pengorbanan Rosa sebentar tadi. Jasmine masih lagi untuk menghalang pasukan Rupendar daripada mendapatkan turtle lagi agak sukar apabila tiada jungler mereka dalam kawasan yang sama. Final slash cukup cantik dilakukan. Dan sekali lagi buat kali yang kedua dalam kawasan yang sama, menunjukkan betapa hebatnya Alien menggunakan Arlott ini. Kalau dia boleh menggunakan Terisla sebaik game yang pertama, tak mustahil dia mampu untuk lakukan perkara yang sama. Sekarang Fogger di bahagian tengah. Mereka cuba berjaya mendapatkan Sosol. Terpaksa dijatuhkan. Apabila Apex dan TNZ sekarang ini berjaya mendapatkan dua key penting. Dan di bahagian atas sekarang ini, Mars. Zaman Force, Sunshine lompat terus masuk ke dalam. Avatar Sari Guardian, Unbreakable melekatkan Kemi dekat satu kawasan yang sama. Kemi nyawa-nyawa ikan. Sepertinya ikan tidak duduk dalam air. Agak kesukaran. Sekarang Shadow Strike akan melenyapkan Kemi ke Ramatullah untuk dikorbankan. Apex sekarang ini terpaksa melarikan diri. Diasak oleh 2G Folaxi sebentar tadi. Masih lagi tidak ada sebarang gambaran di mana pasukan daripada Nightmare mampu untuk bergerak se-agresif pasukan daripada Ufenda ini. Tak ada pun tersebut cara cakapan daripada Mas Uhefna sebenarnya. Dengan keputusan 7 berbalas 1 pada 4 minit yang pertama. Hampir 3,000 dipisahkan oleh kedua-dua pasukan. Pasukan daripada Uhefna nampak lebih garang. Mereka cuba terdapatkan Soul. Terus membekukan pemain tersebut. Apex 47 akan mengorbankan Soul. Dari kala beliau tak ada langsung pasif untuk dikeluarkan. Jasmine lompatan daripada Star Guardian. Terus menggunakan Shadow Kill. Sub-sub. Jasmine hilang. Sangat-sangat kemas trio daripada pasukan Ufet Nas. Tadi bagian tengah masih lagi mencuba. Tapi 2G Folaxi untuk kadar sekarang ni sukar untuk dijatuhkan. Binting pertahanan pasukan daripada Nightmare makin lama semakin dimudahkan dengan begitu baik. Kemi sekali lagi akan dipaksa cuba untuk dipertahankan. Jasmine tendang ke dalam. Tapi sekarang ini tarik damage terkena kepada Apex 47. Tak ada masalah. Sekarang bantuan cuba untuk dilakukan oleh Sosol pergi ke depan. Masih lagi ada kolam hijau untuk jadi sebagai satu tambahan nyawa bagi pasukan Ulhendar. Dan pasukan Ulhendar selamat dengan kill 10 berbalaskan 1. Jangan sampai kena pada slash. Pada slash mungkin akan dilepaskan. Dalam keadaan sekarang ini pada slash akan terkena kepada Hopper. Tetapi tiada tindakan susulan yang selanjutnya akan diberikan. Dan sekarang ini item Yurik Torosa menyiapkan Stalem Scythe terlebih dahulu sebagai prioriti utama. Item yang pertama untuk Milena daripada pasukan Ulhendar. Diambilnya Primal Wrath daripada tangan Upper seperti tadi. Zaman Force di bahagian atas terus saja. Entropy telah pun dilepaskan oleh Kimi. Kedua ultimate telah pun dilepaskan. Way of the Dragon. Dan Sunshine pula yang terkena kat sini. Pasukan Nightmare Esports perlu untuk diberikan pujian apabila mereka tahu Sunshine bersorangan diri. Nampak Ulhendar berada di tempat yang lain. Mereka cuba menekan goal laner. Objektif mereka perlu untuk dilakukan secepatnya mungkin. Dapatkan apa yang patut untuk mendapatkan kemenangan di dalam game kali ini. Memaksa penggunaan Purify di bahagian atas. Dan ini memberi ruang kepada Kimi
untuk dapatkan target yang pertama. Pasukan daripada Uhebna walaupun mereka mendominasi dengan betul baik, tapi tiada sebarang target yang menjadi miliki. Masih lagi belum menggunakan Primer Raf daripada Rosa. Cubaan untuk pastikan diguna pada waktu yang paling sesuai. Empat pemain daripada pasukan Nightmare Esports sekarang ini bergerak bersama-sama. Ini kelebihan. Sekarang mereka berjaya untuk membekukan Alien. Masih lagi tiada gerakan susulan yang bakal dilakukan oleh mana-mana pemain daripada pasukan Nightmare Esports. Saya tengok tadi Jasmine betul-betul depan muka Rosa. Saya kenapa dia tidak memilih untuk pergi set up terus Rosa itu. Dan mungkin itu boleh jadi satu keadaan meletakkan Nightmare Esports di depan. Sebab sekarang kalau kita tengok, Jasmine masih lagi ada Flicker. Dia masih lagi ada Gundo bersama dengan Way of the Dragon. Dia kena risiko. Dia kena risikokan diri. Tapi sekarang ni masih lagi ada Purify. Berkemungkinan itulah yang menjadi keadaan di mana Jasmine tak boleh nak pergi buang Flicker semata-mata hanya untuk set up Rosa semata-mata. Itulah dia, Purify menjadi bahayanya apabila satu keadaan boleh untuk counter semula. Sekiranya sepakan dilakukan, mungkin Nightmare Esports akan dikorbankan. Alien di bahagian bawah pada waktu yang sama, Kami dah pun membunuh Kalin untuk mendapatkan keadaan yang lebih selesa. Flicker terpaksa untuk digunakan. Sekarang ini dalam keadaan yang cukup bermasalah tinggi. Cantik macam bunga. Satu, dua dan tiga. Lompatan panas kelas hilang. Terima kasih kepada Beyonce. Itu mungkin yang dikatakan oleh pemain-pemain daripada pasukan Nufetna sementara tadi. Mereka berjaya untuk dapatkan tu easy flexi. Mencuba untuk mencari mana-mana pemain daripada pasukan Nightmare Esports di bahagian bawah. Mereka masih lagi menunggu kedatangan Lord di bahagian bawah ini. Bukan, ini merupakan turtle yang terakhir. Yang mungkin akan berubah menjadi Lord. Gerakan akan dilakukan. Sekarang ini sudah pun bertukar di bahagian tengah. Gerakan Alien, Apex dan juga Rusa masih lagi bersama-sama. Sunshine juga telah pun menukar daripada arah bawah, daripada bahagian atas. Kali ini berada di bahagian bawah. Zoning yang baik dilakukan oleh dua pemain penting pasukan Nufetna dengan meletakkan Rusa ke Alien. Berikan turtle secara percuma pada pasukan Panasas ini. Cantiknya Panasas tu! Bila tengok, selamat sarangan dia tak terkena sekalipun. Tak mengapa. Mengasingkan dua orang pemain. Terus keluar dari kawasan turret. Pasukan Nufetna. Sekarang ini ada kelebihan yang besar untuk mereka meneruskan tekanan. Ya, sekarang tekanan di bahagian tengah, mereka berjaya untuk dapatkan tarik yang penting ini. Selepas berjaya mendapatkan tujuan objektif, tiga tarik milik pasukan Nightmare Esports telah berjaya untuk dijatuhkan dengan pemisahan 6.3 dari segi gol yang telah dikutip oleh pasukan Nufetna. Ini akan jadi satu kelebihan yang tinggi buat pasukan ini. Di mana damage dealer mereka, Rosa dan juga Alien sekarang ini mengeluarkan damage yang sangat-sangat banyak. Mereka fokus kepada pemain-pemain penting. Pemain-pemain yang menginginkan penadahan damage daripada pasukan Nightmare Esports yang tampak sekarang ni sangat-sangat penting, sangat-sangat menginginkan lakukan pertahanan untuk berharapan dengan gergasi daripada Turki ini. Begitu juga kalau kita tengok dominasi daripada segi damage pun dah jelas. Kita ketara nampak ke arah Rosa walaupun KDA dia tidak begitu banyak kill dapat untuk dikutip. Tapi bukan kill yang kita lihat, tetapi kepada assist yang diberikan. Strike, Shadow Strike yang dikeluarkan, setiap IMU yang dilepaskan semuanya berdamage tinggi meletakkan beliau di tangga yang pertama. Setelah Alien yang kita tidak sangka. Sebenarnya Alien ditugaskan untuk set up dan menyerap damage. Bukan mengeluarkan damage, tapi dia tangga kedua. Frigid Galaxian di kawasan sempit dikeluarkan. Sekarang ini Kami cuba untuk cari makan di bagian belakang. Open terus mereka keluar. Namun ketahanan daripada pasukan Nufetnar cukup-cukup tinggi. Lompatan memaksa mereka daripada Jasmine. Tetapi belum dapat untuk set up. Belum meninggal lagi untuk pasukan Nightmare Esports. Ya, Primer Breath dapat dilepaskan oleh Rosam tadi. Berjaya untuk menjatuhkan nyawa Jasmine. Sedikit demi sedikit sekarang ni. Kemungkinan berangannya Hero Marksman. Menyukarkan tugas pemain daripada pasukan Nufetna. Hampir. Untuk mendapatkan nyawa-nyawa rendah. Di mana TNC tadi agak sedikit terlambat. Kini daripada pemain ini 3-0-3. Masih lagi belum berjaya untuk dijatuhkan. Dua kill dimiliki oleh pasukan Nightmare Esports. Berikan fokus kepada Sunshine. Dan juga seorang lagi pemain daripada pasukan Nufetna. Barangkali Gatot Kaca. Digunakan oleh Apex. Yang menerima damage paling tertinggi setakat ini. Dah, dan sekarang reload mudah untuk diambil oleh pasukan Ragnar. Tanpa sebarang bantuan daripada ahli pasukan yang lain. Dan sekarang ini Nightmare Esports pun nak keluar agak rasa tergugat. Sekarang ini kalau dah cakap level insecurities. Dan saya cakap pasukan Nightmare ini memang dah sampai level 10/10 dah. Susah untuk mereka keluar daripada kawasan sendiri. Dan juga kalau mereka terperangkap dengan satu lompatan atau final stage sudah cukup untuk mengorbankan mereka. Dan juga menamatkan permainan ini di pihak pasukan Ragnar. Kita lihat sekarang ini Sunshine sudah pun level 12. Sementara Kimi masih lagi level 10.
Rizan goal yang agak ketara. Ini menyebabkan setiap kali ada gerakan yang agresif dilakukan bermula daripada pemain menggunakan Haris ini. Pasukan daripada Nightmare kena berhati-hati. Mereka kena menjaga Kimi sebaik mungkin. Yang lagi, Primal Wrath telah pun diambil. Lord akan muncul di bahagian tengah. Entropy juga telah pun dibuka. Dan Lord ini akan menjadi pertahanan ketika waktu untuk menadah segala damage daripada Tarik. Masih lagi belum dapat untuk menunaskan tanggungjawab Ragnar bagi meruntuhkan inhibitor Tarik. Milik pasukan Nightmare Sport. Ada cubaan dengan Jack Kundo dilepaskan oleh pasukan Nightmare, iaitu Jasmin. Tetapi tiada tendangan lagi dapat untuk dikeluarkan. Masih semuanya mempunyai ultimate untuk dikeluarkan sekarang ini. Tetapi agak berbahaya. Lihat, Jasmin tunjuk muka sekejap saja. Kurang daripada satu saat, nyawa dia separuh habis. Dikeluarkan oleh Rosa bersama dengan Sunshine. Oh, TNZ! Dahsyat terus dikorbankan dari kala cuba untuk melakukan sesuatu dengan mungkin mati disebabkan dengan shadow kill. Dalam pada masa sama, telah pun mengasingkan alien daripada rekan-rekan yang lain. Ulhednar juga hilang seorang pemain dekat sini. Ya, sukar apabila alien tidak menggunakan purify, menggunakan flicker dan dia tidak ingin membasikan flicker tersebut daripada saat tersebut. Pastinya tidak boleh. Banyak perkara yang boleh dilakukan oleh pemain yang menggunakan Allah. Tapi di bahagian atas, Zaman Force dibuka. Cuba untuk mencari kill dan sekarang ini. Jasmine ada mentaliti lagi lompatan. Akan memastikan Jasmine untuk mati dekat situ. 3-16. Pada waktu yang sama, pasukan Ulhednar masih lagi memegang kawasan map. Kurang pada satu minit lagi. Kalau pasukan Nightmare Esports tak mencari jalan, tak mencari ruang, tak cuba untuk keluar daripada kesusahan ini, pasukan Ulhednar akan berjaya mendapatkan lot dengan selesa. 10,000 gol sekarang ini dipisahkan agak sukar main-main pemain ataupun pasukan. Kalau sekiranya mereka ketinggalan dari 10,000, kita dapat saksikan Rosa telah pun menyiapkan Holy Crystal. Ini menunjukkan Ulhednar sekarang ini akan bermain dengan all out attack. Blade of Despair juga telah pun disiapkan oleh TNZ. Ini menunjukkan kalau mereka berjaya mendapatkan lot, ini barangkali boleh menjadi game over untuk pasukan Nightmare Esports. Yup. Pada waktu sekarang ini pasukan Nightmare semakin lama semakin dekat mimpi ngeri mereka. Belum lagi tiba di saat subuh, mereka mahu bangkit daripada tidur ini kerana mimpi ngeri mereka semakin mengigaukan ingatan mereka. Lompatan dibuat di bahagian belakang untuk Avatar Sergadia dilepaskan. Terus tendangan untuk mengasingkan Apex 27. Dan dari kawasan tersebut mengurangkan satu jentera untuk pasukan Ulhednar. 4-4 masih lagi ada peluang untuk pasukan Nightmare, sorry, untuk Ulhednar mendapatkan lot. Mereka berjaya mendapatkan Apex tadi. Jadi tiada zoning yang besar boleh dilakukan oleh pasukan Ulhednar. Tapi adakah ini risiko yang akan diambil oleh pasukan daripada Nightmare Sport? Jasmine agak ke hadapan. Lot telah pun di-resetkan daripada arah belakang. TNZ cuba untuk dapatkan Kimi. Dan telah pun memaksa penggunaan entropi sekarang ini untuk melarikan diri. Mungkin itu satu gerakan yang baik lakukan oleh pemain yang menggunakan Hayabusa. Jasmin masih lagi cuba untuk dapatkan Rosa. Damage besar. Jasmin dijatuhkan dan tak dapat melarikan diri. Satu kekurangan dan kepayahan lagi untuk Nightmare Sports harapi. Dikala Lot masih lagi berada di bahagian top lane. Akan diambil dengan cukup selesa tanpa bantuan ataupun gangguan. Dan dapat dilepaskan oleh pasukan Nightmare Sports. Diambang kekalahan, Nightmare akan terpaksa berkurung di laman sendiri. Kalau mereka nak lakukan pertahanan pun berisiko tinggi untuk mereka melakukan pertahanan dan juga melenggahkan kemenangan pasukan Ulhednar. Ya, skuad kontingen daripada Laos ini seberharapkan satu sahaja yang kita tarik di bahagian bawah. Yang akan mereka kawal sebaik mungkin. Seperti menatang minyak yang penuh. Tetapi ada satu binatang yang besar muncul di bahagian tengah. Itu adalah Lord. Yang manakah mereka ingin melakukan pertahanan shadow sekarang kill ini? Sakitnya shadow kill itu. Twizy Flexi terpaksa untuk memindahkan posisi beliau. Tetapi pada saat yang cukup cantik dilakukan terkena pada 4 orang. Dan sekarang ini waktunya untuk pasukan Ulhednar menang 2-0 ke atas Nightmare Esports. This is it. Inilah pasukan kegemaran. Mereka menunjukkan seperti apa dikatakan oleh coach mereka. Tiada sebarang tandingan setakat ini. Dan mereka telah pun membuktikan dengan mendapatkan kemenangan 2-0 untuk mengukuhkan kedudukan mereka di tangga yang tertinggi dalam kumpulan A setakat ini. Kemenangan 2-0. Pasukan yang tewas, iaitu pasukan Nightmare Esports,
tampak lebih memikirkan pukul berapa mereka nak check-in dekat airport berbanding mereka nak check-out dari segi hotel. Ya, kalau mereka nak lihat waktu dengan tepat, dia kena gunakan ferry. Nampaknya impian mereka memiliki jam ferry itu. Betul. Jam ferry, bukan hanya tinggal ferry deal. Pasukan Night Valley Sports terpaksa untuk mengucapkan selamat tinggal terhadap kejohanan M6 Wildcat kali ini. Tidak seperti dalam M5 Wildcat yang lalu. Nightmare Sports menghadapi kekalahan demi kekalahan dan peluang sampai setakat situ saja. Tiada lagi peluang kedua Nabila Razali untuk diberikan kepada pasukan Nightmare Sports. Dan pasukan Ulhednar, wow, akan menepati ramalan-ramalan anda semua yang menjangkakan bahawa pasukan ini akan tetap utuh mendapatkan mata yang penuh. Namun, dia perlu untuk berlawan dengan satu pasukan yang pun mendapatkan dua kemenangan, iaitu pasukan Jan Pongguan. Jampung Yao Guai. Di mana pasukan ini menjadi pasukan favorite untuk rakyat Malaysia. Oh, ya, betul. Sebab ada sosok tubur daripada Lajenda orang Malaysia sendiri, iaitu Sasa dan juga Long. Tapi item ini mungkin kita akan kena tengok dengan lebih dekat. Apakah item telah disiapkan terutamanya daripada Rosa himself. Fokus kepada full damage sekarang ini. Menunjukkan bagaimana dia sangat-sangat ingin mendominasi kutipan gol agak tertinggi. Yang ditunjukkan oleh pemain yang menggunakan Valentina ini. Dan of course, Sky Piercer kalau KDA 606. Huh? Itu item yang penting dipertunjukkan oleh TNZ. Itu yang penting sebenarnya. TNZ bila dapat Sky Piercer, lepas tu dah 6 kill. Saya rasa dia dapat 4 ataupun 3 kill lah setelah menyiapkan Sky Piercer tersebut. Dah cukup memadai dah. Betul. Sebenarnya. Bila dia dah pergi sebenarnya buka Shadow Kill kepada 2Z4Lexi, 2Z4TNZ. Bila dia buka sub-sub, seorang-seorang kena, memang damage dia sangat tinggi sebab dia dah ada Terminal Interaction daripada Malefic Roar. Lepas kita kira daripada Hunter Strike punya penetration lagi. Blade of Despair, damage physical yang paling tertinggi. Item paling tertinggi menawarkan physical damage. Akan membuatkan TNZ pening kepala, ditambah pula dengan sekiranya dah lasit, ada Skype biasa akan melenyapkan 2Z4Lexi. Walaupun dalam keadaan nyawa yang banyak, nyawa yang penuh sekalipun, berkemungkinan dia akan dah dijatuhkan. Tapi bukan lagi mungkin sebab KDA 2Z4Lexi pun tidak begitu cantik dengan 152. 5 kematian diberikan kepada pasukan Wolf. Tapi hats off, shout out, kudos kepada Alien sebentar tadi. Ha? Ini adalah definisi untuk Alien lah. Dia memang Alien. Dengan penggunaan Arlott beliau yang baik, Final Slash berkali-kali combo bersama dengan Apex 47, menunjukkan bagaimana duo daripada pemain pasukan Ulf Hepna yang berikan fokus kepada menadah badan mereka. Dan dalam masa sama juga melakukan sebagai setup initiator untuk pasukan daripada Turki ini, melakukan tugas dengan begitu baik. Yes, walaupun mereka berhadapan dengan pasukan yang tewas pada hari semalam. So, ada the biggest gap. Not the biggest gap. I would say ada gap yang besar lah di antara kedua-dua duo ini. Tapi secara keseluruhan, mereka melakukan job desk mereka dengan baik. Dan ini dibuktikan dapat mereka kemenangan 2-0, 22 kill berbalas dengan 4 saja. Ya, baik itu mungkin level yang baiklah. Dan kalau atas lagi daripada baik, sebenarnya cemerlang. Dan kecemerlangan tersebut, potensi dia ataupun performance dia, saya nak bagi kepada pemain bernama Alien tadi yang seperti awak cakap tadi. Bukan setakat dia menyerap damage dengan sangat banyak. Beza dia dengan Apex 47 hanyalah 15,000 saja. Betul. Perbezaan 14,000 saja damage yang membezakan dia. Tapi Alien sewaktu di manage ke 6-7 macam tu, dia memberikan damage yang tertinggi setelah Rosa. Rosa yang paling tinggilah, dia di bawah tempat yang kedua, mengalahkan kesemua pasukan Nightmare Esports punya damage. Itu satu tabik hormat, tabik spring saya berikan kepada beliau. Sebab setiap Final Slash dia boleh buat montage untuk upload kat TikTok, confirm viral, 3 juta view. Tempat sekali Alien yang mempunyai nama Baris Ali Chakir. Wah, yang berumur 22 tahun. Baris. Tapi MVP kita akan berikan kepada Apex 47. Woo! 7-1-12. Dengan setup yang baik, dia punya kelebihan, dia punya revitalize tu. Banyak sangat membantu. Kita boleh bagi itu one of the hidden assist untuk Apex 47 dengan membawa masuk spell tersebut. Pastikan bagaimana situasi yang genting, dia ada untuk menyelamatkan. Dia seperti apa ni, peti kecemasan lah. Peti kecemasan untuk pasukan Umekna. Perbatan yang serta-merta dapat dikeluarkan. Betul. Dan awal-awal tu pun dah salah langkah dah. 2Z4Lexi memang betul untuk bermain secara agresif, tetapi beliau ditinggalkan oleh Jasmine.
dia selamatkan Jasmin. Itu yang masalah dia. Jasmin tu nyawa dah last hit. Lepas tu bila dia cuba selamatkan Jasmin, dia pula yang terperangkap dan dia dikorbankan sebagai jungler di awal permainan. Kat situ dia dah terplay out. Dia dah terplay out dan juga tercuit. Dan benda itu sedikit sebanyak memberikan snowball berpihak kepada pasukan Ulhendar. Dan apabila kita nampak perkara ini berlaku secara berterusan, pasukan Nightmare Esports pun tak dapat secara ketaranya untuk kill yang boleh untuk diambil oleh pasukan Nightmare Esports itu. Memberikan kekurangan yang sangat besar daripada segi pertahanan turret pun tak mampu untuk dilakukan. Lihat, daripada 8 minit pertama, baru ada 2 kill. Malah pasukan Rednar dah dapatkan sampai berbelas-belas kill sewaktu 10 minit yang pertama. Betapa besarnya dominasi yang dilakukan. Ini satu lagi, Final Stress yang cantik macam alien. Makhluk asing datang daripada planet Marih. Buat satu tentangan yang sangat baik untuk pasukan, dikebukakan kepada pasukan Nightmare Esports. Ini adalah standing terkini. Ulhednar akan berada di tempat pertama setelah menang bersih tanpa sebarang kekalahan. 4-0, 2 mata diberikan dan di tangga kedua, Chen Peng Yao Kuai mendapatkan 2 mata cuma di bawah disebabkan dengan 1 kekalahan setelah berlawan dengan pasukan Nightmare Esports. Ini adalah keputusan rasmi untuk setakat ini. Lawanan yang ketiga pada jam 9 atau sebenarnya jam 7.26 malam. Di mana pasukan Ufetna kekal selesa di tangga yang pertama pada hari esok. Mereka terpaksa berhadapan dengan Yang Feng Yao Guai. Betul. Dia memang E, tapi apa yang saya kena tegur adalah dia Feng. Feng, oh. Yang Feng Yao Guai. Okay, faham. Dia ada sebutan yang simple lah. DF. DFYG. DFYG. Yeah. Saya rasa lebih kepada DFYG lah. Yeah. Kalau saya sebut, takut semalam, dah beli makanan. Semalam saya pun nak sebut benda macam tu. Saya nak sebut singkatan je. Tapi